Polis dah merakam keterangan Menteri Wilayah Persekutuan Anwar Musa minggu ini atas dakwaan ingkar prosedur operasi standard SOP Perintah Kawalan Pergerakan PKP pada Sabtu lalu. Ketua Polis Kuala Lumpur Saiful Azli Kamarudin berkata siasatan telah dijalankan selepas pihaknya menerima satu laporan polis di Ceras yang mendakwa Anwar ingkar SOP. Pada hujung minggu lalu, tular di media sosial gambar Anwar Musa bersama 6 individu lain duduk menikmati jamuan di meja yang dilihat tanpa penjarakan fizikal. Gambar itu berlatar belakangkan pembina majlis menyambut Anwar sebagai tetamu kehormat program pertanian bandar bertarikh 13 Februari di Desa Petaling, Kuala Lumpur. Pihak penganjur program Kelab Pencinta Alam Kolam Takungan Banjir Sungai Midah juga kemudian membuat permohonan maaf terbuka kepada Anwar atas kegagalan pihak mereka mematuhi larangan PKP. Mereka juga menjelaskan Anwar hanya singgah sekejap dan berlalu pergi selepas melihat SOP tidak dipatuhi. Anwar Musa juga kemudian menjelaskan beliau cuma duduk sebentar, malah mengingatkan pihak penganjur akan kesilapan mereka.